okay, bye. Baju ni si beli baju ni RM10 saja. NSK. Baju comfort. Shooting, datang shooting, pakailah baju rumah. Is it boy or girl? I am not pregnant, gila. Lizzie, lama lagi nak pregnant, okay? Maybe 3-4 tahun. Tolonglah. Kalau korang tengok Lizzie pregnant, memang kena sabar sebab lama lagi. Next baking bila Liz baru baking pagi tadi. Bawa cookies untuk satu set. Lepas ni Liz nak jual lah. I want to sell my soft chewy cookies. Kalau kau nak beli, nantikan please follow my baking account Lizzie Lazat. Lepas tu Lizzie akan announce kat situ lah Lizzie jual bila kat area mana. Tapi untuk sekarang kalau jual pun untuk area KL PJ je kot. Sebab nak delivery tu macam tak tahu macam mana nak handle kan. Semua orang kecewa Lizzie dah kahwin. Janganlah kecewa. Lizzie kahwin ke tak kahwin sama je. Bukannya I duduk dengan dia pun. Beritahu huh? Semua orang. Lizzie duduk dengan mama Lizzie. Dia duduk dengan mama dia. Okay. So memang tak ada beza pun. Lizzie kahwin ke tak kahwin. Macam masih bujang. Tak ada beza langsung. Hello, hello semua. Kisco, happy birthday you. Jairi Ham, hi baby sayang, hello. Asfar Shirza, bila boleh pregnant? Alamak, lama lagi lah. Lambat lagi nak pregnant. Apa ID Genshin? I think my Genshin Impact ID is just Elizabeth TSM 1 kot, tak sure. Tapi ya, sekarang tengah kuat main Genshin. Sebab I got, kalau korang main Genshin Impact, Lizzie baru dapat a Venti, so I have Jean and I have Venti. Dua 5-star character ni semua macam tengah enjoy gila. Mana suami tak tahu, sumpah Lizzie tak tahu dia kat mana. I have no idea. Say Arif please, hello Arif. King Arif, Shinzo Sasageyo. Sasageyo, Sasageyo, Shinzo Sasageyo. Attack on Titan for life! Don't disturb me, Pira. Farel Flitzer cakap unfollow. Janganlah follow. Tapi kalau nak sangat unfollow lah, kau hati you. Lizzie tak boleh halang. I hope Lizzie tak pregnant sebelum kahwin sebab dosa. Lizzie tak pregnant lah, gila. Dalam gambar tu nampak perut sikit tau. Nampak perut sikit. Lepas tu Lizzie posing macam tu sebab tak nak nampak tangan nampak gemuk. So Lizzie letaklah tangan kat perut tu kan. Tiba keluar berita Lizzie pregnant, gilok. Tadway? Hi Tadway. Shout out to BJJ. Korang nak shout out nama korang, korang tulis je. Lizzie baca satu-satu, tengah boring kat sini. Nak tunggu start shooting, lambat lagi. Meow, Kak Lizzie please wink. Okay, for you. Lina smile. Dengan cerita nak kita semalam, betul weh. Korang tak faham, nervous Lizzie sebab Lizzie memang benci gila perform live. I know kalau tak ada kamera, tak ada stage, Lizzie bolehlah nyanyi. Tapi bila ada kamera, terus tekak jadi kering, ni tutup. Stage fright weh, I tak boleh nyanyi live. Jadi teruk. Lizzie sendiri admit, sedar diri. Wish birthday saya kak, Azmila Som. Azmila Sam? Somi? Happy birthday. Hi Ijam Official. Sekejap. Say my name. Slurpee? Is that your name? Slurpee 91. Kenapa baring? Sebab dia sekarang kat hospital. Haha, tiba. Tengok ni. Set shooting hari ni kat hospital. Lizzie satu hari, 6 scene semua baring je. Lizzie umur berapa? Nampak tua. Oh my god, jahatnya. Tapi ya, yelah, dah tua sikit lah. 28 tahun ni. Tak nak kawan you, cakap itu ni. Afiq Fazil, hello. Siapa lagi? Siapa lagi? Isa Arifin, hello semua. Ahmed Daniel 14, hello you. What is pekena asam pedas? Macam pekena, macam dia makan asam pedas. I love asam pedas. Yo Mikasa. Hello Yus. Oh my god, rindu new Yus. I hope you are healthy. Harap you sihat. Ya, semua.
nyanyi sikit. Hadirmu bagai mimpi dalam menangan sepi dan aku melayang di awan. Okay, Farid Jamlu cakap Tira ada ke kat tu? Ni Tira ni. Ada je. Lizzie kat mana memang Tira akan ada. Lizzie kahwin tak ada plan nak buat single baru ke? Of course ada plan untuk buat single baru. Tapi sekarang Lizzie tengah in the middle of tukar management. So yeah, I bagi tahu korang dulu. I nak tukar management. Imam Im dah tengok ke final episode AOT? Lizzie belum tengok lagi sebab Lizzie baca manga. So I follow all the manga episodes. Bila semua episod AOT keluar, baru Lizzie nak tengok habis semua. Kalau tak, rasa macam tak puas. Police entry, wanti jaga. What is Boroi? Boroi is Mochi. Dia cakap Lizzie tak pregnant tapi dia Boroi. Sedihnya. Say your name, Afiq. I think that's your name, Afiq ID. Lizzie Ackerman, yeah. Shout out to White Abu. Okay lah, setakat ni je lah. Lizzie saja nak cakap hello-hello kat semua. Rindu korang semua. Lama tak live, kan? Jangan lupa bila beku dah masuk carta music-music, korang tolong lah undi-undi, okay? Jangan lupa stream kat Spotify. Yeah. What other song ah? Tak apa. Panjang. Nak masuk live saya sekejap. Okay, ni Hafiz tapi korang boleh panggil panjang. Right? Dia buat sound. Ada single baru tak? Ada. Tiba. Baru sampai? Semua orang sakit kan? Kat set ni semua orang sakit. Shout out from Saudi. Nice. Thank you. I'm not pregnant, Matt Mama 86. I'm not pregnant. Do I look pregnant to you? Okay, Muhammad Rizwan. Hello, hello. Shout out your name, Kayu McFly. Macam ni drama apa? Ada. So Lizzie tengah shooting ni. Ini gerak khas undercover. So dia macam continuation lah. Dia bukan like gerak hal sangat sebab kita tak pakai baju polis semua. Kita pakai baju biasa sebab kita undercover. Contohnya ada Rosham Noh, ada Salina, Ira Fazira. Ramai lagi lah. So korang kena tengok tau. Dia keluar bulan 6 kat TV3. Lepas tu bulan 6 Lizzie akan shooting juga telemovie. Ada 2 telemovie. Dan mungkin ada yang ketiga, tak confirm. So yeah, I'm quite excited. Lizzie sangat-sangat suka shooting. This is like my happy place. What happened? Nothing happened, yo. Nothing happened. Everything is okay. Kenapa korang nak putus dengan Lizzie? Lizzie sayang je korang semua. Ni. But Lizzie sedih. Anyway, thank you all so much. Hari ni hari apa? Selasa. Happy Selasa semua. Harap-harap minggu ni minggu yang sangat happy dan baik untuk korang. Puasa pun nak start dah. Kalau Lizzie tak sempat wish, Lizzie wish sekarang selamat berpuasa dalam masa seminggu. Lizzie sayang sangat korang semua. Terima kasih kepada semua yang masih follow Lizzie, yang masih sokong Lizzie. Walaupun apa pun jadi, korang masih sokong Lizzie. Thank you so much. And yeah. I think I'm going. Am I Chinese? I'm Chinese. Yes, I am. But I don't speak Chinese. Okay. Berapa kali dah buat swab test? 3 ke 4. Tapi yang last tu paling sakit sebab time tu Lizzie tengah sesama. So bila dia masukkan jok, memang rasa lah weh. Sakit gila. Lizzie join puasa ke tak? Boleh lah join. Sebab Lizzie pun shooting kan. Kat set semua orang puasa, Lizzie pun kena puasa lah. Macam mana? Jangan sedih, Lizzie kahwin ke tak kahwin sama saja. Jangan sedih, okay? Lizzie pun sayang korang. Lizzie tak adalah post gambar dengan lelaki mana-mana pun kan. Lizzie sumpah, Lizzie tak duduk dengan dia pun. It's just arrangement yang sangat special dan unik dan lain. So ni bukan perkahwinan yang korang dah biasa. This is just a very weird perkahwinan, alright? Itu yang Lizzie tak nak besarkan.
Okay, anyways, thank you so much for wishing me good luck. Thank you for wishing me the best. I wish you all good luck and have a great week. And I love you all so much. Jaga diri.